Betul ke lagu negara aku ni dari Indonesia? Apa yang aku dapat dari aku research ni, lagu negara aku ni sebenarnya lagu kebesaran negeri Perak. Seorang influencer dari negara tetangga baru-baru ini mengungkapkan pendapat kontroversial mengenai klaim budaya antara Indonesia dan Malaysia. Dalam pernyataannya, ia menyebut bahwa rakyat Indonesia sering mengklaim karya-karya yang sebenarnya dibuat oleh Malaysia, termasuk lagu kebangsaan negara tersebut. Bahkan, ia menegaskan bahwa lagu kebangsaan Malaysia tidak ada campur tangan dari pihak Indonesia. Pernyataan ini sontak memicu perdebatan di kalangan netizen kedua negara, terutama karena isu klaim budaya sudah sering menjadi sumber ketegangan antara Indonesia dan Malaysia. Lepas itu saya mengambil kesempatan pagi ini, kita orang Malaysia dengan Indonesia ni jangan bergaduh. Jangan bergaduh. Sebab kita ni sama sangat. Muka sama. Buka mulut baru tahu orang Indonesia. Kalau tak tahu, muka sama. Jadi kita menyeru tak payahlah bergaduh-bergaduh netizen Indonesia lah nak konoha-konoha ni tak. Kita sedara mara semua. Kita ni mangsa penceraian mak bapak kita sebenarnya. Dulu kita adik-beradik. Tapi mak bapak kita bercerai. Yang menceraikan kita penjajah. Kita ni dulu sama. Tapi kita dipisahkan 17 Mac tahun 1824. Belanda dan Inggeris tanda tangan perjanjian dipanggil Anglo-Dutch Treaty of 1824 ataupun Treaty of London. Tahun ni genap 200 tahun kita dipisahkan adik-beradik oleh penjajah. Jadi masa tu kita berpisah dengan beberapa saudara kita, Kesultanan Indragiri, Kesultanan Riau Lingga, dipisahkan daripada tanah Melayu. Padahal tu dulu sama, cakap pun sama macam kita je. Siak Sri Indrapura dipisahkan kita 8 September 1870. Belanda dengan Inggeris lah dia bagi. Okey, ini satu untuk kau, dua untuk aku. Dua untuk kau, tiga untuk aku. Sebiji macam tu. Kau ambil ni, aku ambil ni. Ni aku tak nak lah. Okey, kau ambil begitulah. Baik tu jangan bergaduh. Dan ada perkongsian menarik. Sedarkah kita lagu-lagu patriotik yang kita kenal hari ini sebenarnya banyak disumbangkan oleh para seniman yang asal daripada Indonesia? Yang kita lagu-lagu patriotik kita kebanyakan orang Indonesia buat. Nak bergaduh buat apa? Apa lagu orang Indonesia buat untuk kita yang kita hari ini bangga dengan lagu ini? Lagu nyanyian Jamaluddin Alias. Apakah lagu dia? Inilah barisan kita. Itu orang Indonesia buat. Yang menulis lagu inilah barisan kita, ciptaan Allahyarham Saiful Bahri Ilyas. Dia orang asal Payakumbuh, Sumatera Barat. Nama pena, nama samaran dia Surya Buana. Orang yang sama hasilkan lirik lagu kebangsaan. Lagu negaraku, liriknya orang Indonesia buat. Sebab asalkan lagu Terang Bulan. Lagu Perak lah, sejarah negaraku lah. Dia juga yang buat lagu Selangor. Kuliah Mahmulia Selangor. Dia juga yang buat lagu Melaka. Melaka Maju Jaya. Dia juga buat lagu apa lagi, Samudra Raya, Semboyan Angkatan Laut Kita. Itu Indonesia buat. Begitu juga lagu Berjaya, Malaysia Kita Sudah Berjaya. Itu Indonesia buat. Aman Makmur Bahagia. Lagu-lagu ni semua dihasilkan masa konfrontasi Indonesia-Malaysia tahun 62 sampai 66. Tu tak campur penyanyi daripada Indonesia yang menyanyikan lagu-lagu patriotik kita yang sangat terkenal banyak. Arwah Tan Sri Ahmad Marikan pernah buat lagu Tanah Pusaka. Siapa yang nyanyikan? Bing Slamet, penyanyi daripada tanah jauh Indonesia. Sungguh gemilang negeriku yang ku puja, oh tanah Melaya. Di merata dunia harum semerbak namamu, oh Melaya. Indonesia nyanyi. Baik tu kepada netizen, sudahlah kelahi. Awak tu mangsa perceraian mak bapak awak je. Sudahlah kelahi. Jom kita pergi makan ayam. Betul ke lagu negara aku dari Indonesia? Indonesia selalu tahu claim apa yang ada kat Malaysia ni adalah asal-usulnya dari diorang. Sampaikan ke SEC and kebaya pun diorang claim diorang punya. Bila Indonesia claim lagu negara aku diciplak dari lagu negara diorang, weh, serius lah. Aku terus buat carian sama ada betul ke lagu negara aku ni dari Indonesia. Apa yang aku dapat dari aku research ni, lagu negara aku ni sebenarnya lagu kebesaran negeri Perak. Allah lanjutkan usia Sultan
yang telah dipilih jadi lagu kebangsaan sebab ada unsur kemelayuan. So tak ada unsur Indonesia. Dan sebelum lagu negaraku ni dipilih, sebenarnya ada 4 lagi buah lagu yang diperdengarkan oleh pasukan Pancawagam Polis Diraja. Dan akhirnya dipersetujui oleh Majlis Raja-Raja Melayu. So tak ada campur tangan daripada Indonesia, okey? So jangan risau, lagu negaraku memang asal daripada lagu Melayu. Selamat Hari Malaysia, Malaysia. Kita patut berterima kasih kepada rakyat Indonesia sebabnya ada dalam kalangan mereka yang memberi sumbangan kepada negara kita. Contohnya, lagu negaraku, lagu rasmi kebangsaan negara kita dicipta oleh Saiful Bahri yang merupakan rakyat Indonesia. Selain daripada itu, beliau juga mencipta lagu untuk negeri Selangor dan juga negeri Melaka. Saiful Bahri adalah satu lagi tokoh yang perlu dikenali di dalam sejarah Malaysia. Meskipun Saiful dilahirkan di Sumatera Barat, Indonesia pada 19 September 1924, beliau adalah komposer yang terlibat di dalam beberapa lagu patriotik Malaysia, termasuklah gubahan semula lagu Negaraku. Lagu Negaraku sebenarnya merupakan lagu gubahan dari lagu rasmi negeri Perak Allah Lanjutkan Usia Sultan, yang juga merupakan gubahan semula lagu ciptaan penggubah Perancis Pierre-Jean de Bergonji. Lagu tersebut terpilih di dalam senarai lagu yang akan dijadikan sebagai lagu kebangsaan Tanah Melayu pada 1957. Sebanyak 4 buah lagu telah terpilih dan dipertimbangkan oleh Majlis Raja-Raja Melayu. Satu tawaran menggubah semula lagu-lagu ini dibuka kepada semua penggubah muzik. Akhirnya, Saiful Bahri memenangi tawaran tersebut dan mencipta lagu Negaraku melalui gubahan semula lagu Allah Lanjutkan Usia Sultan yang turut mempunyai 3 versi. Saiful juga terkenal dengan menggubah pelbagai lagu patriotik lain seperti Bhatera Merdeka, Barisan Kita, Malaysia Berjaya dan Samudera Kita. Lagu Negeri Selangor, Duli Yang Maha Mulia, lagu Negeri Melaka, Melaka Maju Jaya dan lagu Dewan Bahasa dan Pustaka juga merupakan karya gubahan beliau. Pada 26 November 1976, Saiful Bahri telah menghembuskan nafas terakhirnya ketika berusia 52 tahun di Tokyo, Jepun.